Kenapa? Lawak. Tak etik lah buat lawak. Habis. Bukan main ni. Kijau je. Kijau molek sikit kecek tu. Aku yang pakai lipstick ni kau yang pakai. Mau yang pakai lipstick dia yang unyo. Dah. Ok, rambut. Oh, tak ada light. Ni orang panggil make up. Kondor. Apa macam ada make up lagi hodoh? Yang petang. Oh, Nelidia. Nelidia Saros. Ha. Itu hodoh sangat, ya Allah. Itu pure hodoh tu. Pun ada tak nak jawab besar. Lah, gana tu je tak payah kau eh. Jauh yang main. Macam Barbie, you sure about that? Okay, sekarang ni I tengah buat apa? Nanti buat apa ni? Tak lalat. Tak lalat palsu. Kalau korang teringin nak ada tak lalat, macam mana cara-cara dia? Mula-mula letak gam. Gam apa ni, Mak Ti? Ini apa? Kita latex lah. Oh, ya ke? Kita dengan latex. Oh, latex yang tak berapa nak kuat? Dia kuat gam yang kuat. Oh. Lah, lawa gila. Siapa cakap lawa gila tu? Walaupun makeup tebal macam ni lawa tak? Lipstick pun tak ikut time bibir dah. Agak-agak lah nak pergi tipu pun. Mau tengah bekerja sekarang. Tengah cuti untuk drama Dia Pengantinku. Tak mau terbayang bila mau buat muka macam ni kan, expression semua terbayang. Korang ni tengah tengok mau punya live, korang terikut-ikut tak muka mau yang mau tengah buat macam ni kan. So, korang pun tengah tengok live mau, korang pun korang pun buat sama. Dah tadi sambil-sambil syuting mau lunch. Actually, I'm thinking of doing our family photo wearing our baju reception hari tu. So, I tengah cari lagi photographer. You miss me? Okay, so itu dia. Tak lalat saya sudah menjadi. So, siapa yang minat ada tak lalat ke apa, sila hubungi Mak Iti. Dia boleh buat servis tak lalat palsu. Ya, tak lalat sekarang akan menjadi trend di zaman sekarang ni. Kerana tak lalat itu membuatkan seorang itu lebih manis. Ya. Hello, Planner Malaysia. Thank you, Ayam Penyet 3 Star, the best. Soup dia memang wow, love it. Alright, I will DM you, okay? Yes. Thank you. Ada dia punya
By the way, I adore sangat-sangat gambar-gambar yang you tangkap. Lawa, I love the editing so much. And lagu tiba-tiba I dengar lagu dah aku kan. And gambar-gambar Hafiz dengan Syafiqah tu cantik sangat. Well done, good job. Dan ke rambut eh? Okay guys, be right back. I'm gonna end this live.